Assalamualaikum, salam sejahtera, salam kuasa ketiga ya. Bangkang RUU habis-habisan kau-kau ya. Tetapi gagal hadir dewan ketika undian. Why? Kenapa? So itu soalan saya. Jika audio jelas boleh tolong maklumkan di ruang komen, share ramai-ramai dan sertai telegram saya Regi Jesse Rita Odin. Kalau awak menonton di Facebook, tekan butang subscribe di atas. Dan kalau menonton di YouTube, tekan butang join atau member. Baik, hari semalam lah. Sebab sekarang dah 3.34 pagi ya. Semalam, kalau saya baca media sinar ya. Ada banyak media yang laporkan. Rang undang-undang perlembagaan pindaannya 2025 bagi membolehkan kerajaan mengembalikan dan menguatkuasakan semula akta perkhidmatan parlimen diluluskan di Dewan Rakyat pada Selasa. Pindaan tersebut diluluskan dengan sokongan majoriti 2/3 ahli parlimen pada bacaan kedua dan ketiga selepas undi belah bahagi dilakukan. So undi belah bahagi ini bila uh, dia nak buat undian suara tetapi ada permintaan di, dengan sokongan ahli-ahli parlimen yang sesuai jumlah yang sesuai supaya undian dikira ya so seramai 148 wakil rakyat bersetuju untuk meluluskan RUU ini manakala 57 memilih untuk tidak mengundi dan 17 tidak hadir Sebelum itu, seramai 18 ahli parlimen kerajaan dan pembahangkang membahaskan RUU berkenaan. Okay. So, secara am um lah, saya setakat yang saya maklum, kalau saya silap, tolong betulkan saya. Pembangkang menentang RUU pindaan ini. So, dia bangkang kau-kau. Ya. Yeah. Uh, dan uh, macam-macam kenyataan telah dikeluarkan sana sini ya. So, uh, kemudian undian dibuat. Nah, pertama kalau MP kerajaan sudah setuju untuk menyokong. Ya sebab kalau kita lihat jumlahnya ya, 148 wakil rakyat bersetuju. 57 tidak bersetuju. Uh, sorry, memilih untuk tidak mengundi dan 17 tidak hadir. Ya. Yeah. So kalau awak ambil 57 campur 17 campur 148, jumlahnya ialah 222 ahli parlimen. Ya, yeah, 222. Dan kalau awak ambil 57 campur 17, ianya 74. Ngam-ngam ya yeah, jumlah yang menang uh, di bawah tiket perikatan pada PRU15. Of course 6 ahli parlimen tu dah pergi ke hala kerajaan. So anyway, 148 tu kita boleh tahu ianya adalah MP-MP kerajaan. Sebab saya belum dengar ada MP pembangkang atau ura-ura MP pembangkang telah bersetuju dengan kerajaan berhubung perkara ni. Ya? Kalau ianya berlaku, semestinya sudah jadi heboh. So, maknanya, bila undian nak dibuat, lazimnya speaker akan minta dilakukan undian suara. Tetapi oleh kerana ianya telah dimenjurus kepada undi belah bahagi maka ada permintaan dan saya jangka permintaan ini adalah dari pembangkang. So, pembangkang memilih untuk tidak mengundi. Well, mungkin mereka merasakan uh, undian mereka tidak akan membawa apa-apa perubahan. Okay? Tetapi mereka kalau benar mereka meminta undi belah bahagi kemudian tidak mengundi itu saya tak fahamlah tapi tak apa okey tak apa sekurang-kurangnya bila hadir dan tidak mengundi kita tahu mereka tidak bersetuju selepas pembangkang perkara itu, mereka tidak setuju kemudian kita tolak 6 MP yang sudah berpaling tadah dari bersatu dari satu parti bersatu ada 6 MP yang berpaling tadah yang telah menurunkan kuasa efektifnya Perikatan Nasional. So kalau 74 tolak 6, kita dapat 68. Tetapi 57 memilih untuk tidak mengundi, 17 tidak hadir. Maknanya, betulkan saya kalau saya silap, ada 11 MP yang masih bersama pembangkang yang tidak hadir. Ya, betulkan saya kalau saya silap. Mengapa? Why? Sebab bila awak tidak hadir Awak tidak boleh guna alasan ha, Kita tahu memang tidak akan menang Jadi tak guna hadir No Okay Sebab sekarang status 11 MP yang tidak hadir itu Kita tidak tahu Dia sokong RUU ini Ketidak atau di, mungkin dia tidak hadir Kerana dia tidak ingin tunjukkan Bahawa dia sokong sta, uh, RUU itu Ya yeah. Dan kalau tafsiran saya betul, maknanya semua dari kerajaan atau ha hampir semua dari kerajaan telah hadir. Ya? So, uh, saya pernah dengar ada daripada pembangkang, oh hari ini dalam Dewan, korum kita uh, ya, tengok pembangkang berapa ramai hadir, kerajaan tak ada seorang pun menteri yang hadir dan sebagainya, tetapi hari ini dalam situasi teramat penting iaitu kehadiran untuk menunjukkan tahap sokongan ke tidak sokong sesuatu yang awak perjuangkan, awak yang tidak hadir. Lagi sekali, betul kan saya kalau saya silap, awak yang tidak hadir. Why? Now, sebenarnya tak kira pembangkang atau kerajaan. Bila awak tidak hadir dewan, especially dalam perkara-perkara yang penting ya akan timbul persoalan rakyat di kawasan anda telah mewakilkan anda ke dewan sebenarnya kuasa ada di tangan rakyat awak mewakili rakyat awak diamanahkan tugas oleh rakyat secara tidak langsung ya awak perlu menjawab kepada rakyat so rakyat kata tak apa awak pergi kuasa ada di tangan rakyat sebab tak logik nak nak bagi 32 juta rakyat duduk dalam satu dewan jadi mereka wakilkan orang awak wakili mereka kuasa ada di tangan rakyat jadi sebenarnya kalau kita ambil 222 MP mereka membawa serupa dengan 32 juta lebih rakyat bersuara dalam dewan ya awak hanya bawa suara rakyat tak ayat kata tak apa awak pergi awak ambil lah gaji tebal, awak duduklah di kerusi empuk, ada orang di kawasan awak mungkin tak cukup makan. So, amanatnya berat, awak kena hadir. So, dalam situasi penting ini, awak tidak hadir. Apa alasannya atau adakah awak merasakan tidak perlu beri penjelasan? Lebih-lebih lagi, dalam keadaan membangkang, ini tak betul, itu tak betul. Ya? Tapi tidak hadir ke Dewan. Kononnya rakyat sudah tak puas hatilah, rakyat sudah marahlah, kan? Dengan kerajaanlah, ya? ini tak betul lah, itu tak betul lah. Tapi dalam keadaan penting, awak tidak hadir. Why? Awak tak fikir sesiapalah MP tak ada, awak tak fikir ke kawasan awak, ya? orang yang mungkin dah amanahkan awak mengundi awak pergi ke dewan depa tak cukup makan atau dalam keadaan terdesak ya tapi awak yang duduk di kerusi empuk perkara sebegini terjadi dan selalunya kita tak dengar penjelasan diberi kepada rakyat yang berhak yang awak sebenarnya bertanggungjawab terhadap mereka awak perlu memberi penjelasan kepada mereka awak perlu menjawab mereka sebab kuasa awak secara tidak langsung diberi oleh mereka ya awak di bawah ha, dari satu sudut awak bekerja untuk mereka ya ha, so apa alasannya ya, dung dang dung dang lah cerita ni cerita tu that's why i said pembangkang gagal. Dia tuding jari tapi dia gagal. Tengok hari ini, situasi ini. Sekarang ni saya boleh kata 17 yang tidak ada itu, kita sebenarnya tak tahu status mereka. Mungkin mereka secara halus setuju. I, I can say that. Ha, tetapi mereka tidak ingin tunjuk. Jadi mereka duduk di rumah ke apa atau guna alasan ke apa. Dan selalunya tidak berjawab. So, kali ini mungkin kita perlu jawapan where these 17 MPs went. Ya. Yeah. Okay? Uh, daripada awak lawan balik uh, dan kata, oh, uh, kerajaan kata kita dapat RM40,000. Ha, uh, mereka tak tahu ada ni diguna untuk rakyat dan sebagainya kan. All this is unnecessary. Action speak louder than words. Where were you? Dalam keadaan penting begini, yang saya jangka, semua dalam kerajaan atau hampir semua dalam kerajaan telah hadir. So selepas ini saya tak maulah dengar babak RUU pindaan perlembagaan berhubung dengan parlimen ni. Tak payah nak cerita. Because kalau kamu cerita saya akan ulang balik. Saya akan tanya where were you? Walaupun awak rasa awak tidak akan menang undian itu, tapi jumlah yang awak dapat sebagai pembangkang yang sah dengan tidak mengundi itu maknanya awak tak setujulah kita boleh anggap kan kita tahu awak sepadu sekarang kita tak tahu awak bersepadu ke tidak ya so i don't know lah ya so i think benda ni tak payah persoal lagi RUU pindaan ini hmm? tak payah persoal lagi Okay. now ada yang meminta ini ini bukan orang minta ini saya perhati sendiri tapi ada yang meminta saya untuk komen berkenaan dengan kenyataan Tun Mahathir yang menyuarakan kebimbangan berkenaan dengan ura atau satu uh, akta yang telah di berkenaan dengan pembangunan semula kawasan luar bandar yang saya pernah uh, cerita sebelum ini dan uh, apa komen saya berkenaan Tun. So saya akan fikir dulu jika perlu saya akan komen saya perlu fikir masak-masak apa yang dikatakan oleh Tun saya belum baca lagi dan kemudian saya lihat jika ada sesuatu yang saya nak suarakan yang belum disuarakan oleh sesiapa okay, i will say something ya yeah? uh, so itu sajalah ya yeah? uh, saya pantanglah bila ada situasi begini ya yeah? you you Awak pergi ke pilihan raya Awak tabur duit Awak pengaruhi rakyat Sokong saya Saya akan wakili kamu Awak begitu rendah diri masa kempen ya, Sebab nak dapat undi Bila dah dapat undi Awak pernah faham Awak perlu kekal rendah diri dengan rakyat Kerana rakyat memberi awak kuasa pergi mewakili mereka Awak bertanggungjawab terhadap rakyat tersebut Awak tidak boleh berkelakuan sebagai elitis. Ya. You are receiving a lot of money. Ya. Uh, Anwar kata awak uh, MP dapat RM40,000. Awak kata ini bukan untuk rakyat. Whatever lah. But you are still receiving a lot of money. Ya. And then. Uh, ya, yeah, benda ni jadi ya. So, memalukan lah. Ya. Okey, sehingga kita berjumpa di live seterusnya. Assalamualaikum, salam sejahtera, salam kuasa ketiga.